Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan dan puan yang amat dihormati. Terima kasih kerana masih setia bersama di dalam channel ini. Dan kepada anda yang baru di dalam channel ini, anda boleh melawat channel ini untuk mendapatkan isu-isu hangat politik di Malaysia. Saudara-saudara, tular baru-baru ini yang pasti menjadi perbualan ramai orang berkaitan dengan isu stalking yang tertera kalimah Allah. Sudah pasti kita di Malaysia perlu menghormati satu dengan yang lain. Perkara ini amat sensitif, amat serius, sehingga kan yang di Pertuan Agong ke-17, Sultan Ibrahim, sudah bertita, bahkan disahkan yang di Pertuan Agong ke-17 murka berkaitan dengan isu ini. Dalam pada itu, Perdana Menteri Anwar Ibrahim juga telah membuat kenyataan bahawa pihak yang didapati bersalah perlu dikenakan hukuman. Nah, tuan-tuan dan puan, kita sudah mendengar yang di Pertuan Agong ke-17 murka. Kita juga sudah mendengar kenyataan daripada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkaitan dengan stalking kalimah Allah ini. Namun, saudara-saudara, apa yang berlaku kepada mereka, kepada pihak yang perlu bertanggung jawab, tidak lain dan tidak bukan pengeluar stalking kalimah Allah ini, ataupun yang pihak-pihak yang terlibat berkaitan dengan isu ini. Nah, saudara-saudara, satu perkongsian daripada satu artikel Malaysia Post, pembekal stalking tertera kalimah Allah, terima notis batal lesen tutup operasi. Majlis Perbandaran Batu Pahat, MPBP, menyerahkan notis pembatalan lesen perniagaan dan menutup operasi perniagaan syarikat Jin Jian Chang Sendirian Berhad. Syarikat Jin Jian Chang adalah pembekal stalking yang tertera kalimah Allah ke kekemat sehingga mencetuskan kemarahan umat Islam di negara ini. MPBP berkata, penyerahan notis itu susulan perlanggaran syarat aktiviti lesen perniagaan yang diluluskan oleh MPBP, yaitu stor dan pengedar kasut. Penyerahan notis itu disaksikan oleh Yang Dipertua MPBP Ezahar Abu Sairin bersama Ketua WIP, Timbalan dan Ahli Majlis MPBP di Menara MPBP. Tindakan ini di bawah peruntukan Undang-Undang Kecil 13 dalam kurungan 2 dan Undang-Undang Kecil 49 dalam kurungan 2, Undang-Undang Kecil Perlesenan Trade, Perniagaan dan Perindustrian MPBP 2016, katanya dalam kenyataan. Sabtu lalu, pemilik syarikat tersebut, Soh Chin Huat, berkata, stalking dengan kalimah Allah itu diimport dari China. Stalking itu dikatakan tiba di kilangnya di Batu Pahat. Chin Huat menyifatkan kekemat adalah mangsa keadaan dalam insiden itu. Apa komen anda? Sekian saja. Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fans Lifestyle. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati semua. Sudah pasti kita digemparkan dengan satu isu yang melibatkan satu ahli parlimen bersatu yang mendakwa beliau disogok untuk menyokong kerajaan. Nah, saudara-saudara, tidak lain dan tidak bukan ahli parlimen bersatu, yaitu Wan Saiful Wan Jan. Terkini daripada Wan Saiful Wan Jan, satu kenyataan beliau yang pasti menggemparkan, di mana beliau mendedahkan identiti ahli parlimen yang ingin mempengaruhi beliau untuk menyokong kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim. Nah, satu keputusan ataupun satu artikel daripada FMT, yang bertarik 21 Mac, Wan Saiful dedah ahli parlimen cuba mempengaruhi sokongannya. Ahli parlimen Tasik Gelugor itu berkata, ahli parlimen terbabit perlu dihukum atas tindakan mereka yang sama dengan menghina Dewan Rakyat. Ahli parlimen bersatu Wan Saiful Wan Jan mendedahkan identiti. Sudah pasti identiti ahli parlimen yang cuba mempengaruhi dia ini perlu didedahkan supaya ramai yang tahu adakah beliau ini benar-benar disogok ataupun hanya mereka-reka cerita.
Namun saudara-saudara, seperti yang kita tahu, SPRM memerlukan keterangan daripada MP Bersatu ini berkaitan dengan ada sogokan ataupun ugutan untuk beliau menyokong kerajaan. Nah, di dalam artikel ini menyebut Wan Saiful mendedahkan identiti dua ahli parlimen yang didakwanya cuba mempengaruhinya untuk menyokong kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim, Perdana Menteri. Wan Saiful, PN Tasik Gelugor, memberitahu Dewan Rakyat, dua ahli parlimen itu antara enam wakil rakyat mengisytiharkan sokongan mereka kepada Anwar. FMT memilih untuk tidak mendedahkan nama mereka. Wan Saiful berkata, tawaran dibuat seorang daripada ahli parlimen itu dan dua lagi individu pada 17 Januari lalu, termasuk peruntukan RM 2 juta, bayaran untuk perbelanjaan perubatan istrinya. Jumlah token tidak dinyatakan bagi menampung yuran guaman kes mahkamahnya, serta kemungkinan menggugurkan pertuduhan terhadapnya. Beliau mendakwa seorang lagi ahli parlimen dikatakan membantu memperkenalkan seorang individu pada 26 Februari lalu berhubung cadangan mengisytiharkan sokongan kepada kerajaan ketika membahas tita yang di Pertuan Agong. Ini adalah cubaan untuk mempengaruhi tingkah laku saya. Ia merupakan gangguan, rasuah dan ugutan yang semuanya adalah kaedah tidak boleh diterima untuk mempengaruhi tingkah laku saya sebagai ahli parlimen. Justeru beliau mencadangkan penubuhan jawatan kuasa di bawah peraturan mesyuarat 80E untuk menghukum mereka yang melakukan penghinaan terhadap Dewan Rakyat di sebuah Seksyen 9 dalam kurungan D dan 9 dalam kurungan I Akta Majlis Parlimen Keistimewaan dan Kuasa 1952 atau Akta 4347. Peraturan Mesyuarat 80E memberikan Dewan Rakyat kuasa untuk menangani kes penghinaan seperti ditakrifkan di bawah Akta 347. Nah, saudara-saudara yang amat dihormati semua, Wan Saiful juga berkata, cadangan itu berdasarkan duluan ditetapkan mendiang ahli parlimen Bukit Gelugor Karpal Singh. Cadangannya disokong Ronald Kiandi. Yang menjelaskan secara terperinci, sebagaimana sebuah jawatan kuasa khas parlimen ditubuhkan untuk menyiasat kekecohan antara Karpal dan beberapa ahli pemuda UMNO Selangor pada 2009. Nah, persoalannya saudara-saudara, kalau benar apa yang dinyatakan Wan Saiful ini, perlulah beliau berikan satu penjelasan yang paling jelas kepada SPRM dan juga pihak-pihak yang berwajib. Nah, tuan-tuan dan puan, apa komen Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya.